orang Melayu punya baik yang dia boleh hang gantung 10,000 unit lampu tanglung, dia terima. Dia nak perkenalkan Jawi dua muka sorat. Kamu kurang hajat lawan pasal apa? Ni kasar ni Datuk ni. Betul lah kata, Datuk kata kena berlembut-lembut tuan-tuan. Saya ni cuba berlembut juga ni. Tapi dia tak boleh berlembut apa tu kan, apa tu. Kadang-kadang kita tidak pernah berlaku adil dalam kita berinteraksi dengan orang Islam. Kita mengharapkan kita aja berlaku adil kepada orang bukan Islam. Tetapi orang bukan Islam, saya nak sampai bila kita nak berlaku adil kepada orang Islam? Kita boleh hidup senang lenang dalam sebuah negara Islam, tetapi orang Islam tidak pernah hidup senang lenang dalam sebuah negara bukan Islam. Islam di China, Islam di India dan sebagainya. Adilkah?